Lagi dia bertanya bang. Samping yang pernah jalan dari pulau dari terbalik. Nggak bohong. Si luka itu bawa dalam. Lagi kali mendung pinggir dia dekat. Dekat tempur deh. Tempur nanti ini kalau tempur terjadi nak kena bawa tak. Nanti boleh kan. Nak kontak ni. Ini. Bau manusia. Kenapa yang kuat dia? Gimana? Jangan lupa. Hah? Bau dari mana? Sini dalam berkata. Beri bau nak. Mari. Mari. Bawa sini saya. Nak bawa dia. Kalau beri YouTube dia. Nak bawa dia lah. Hah? Ini soal kena mengandung. Jadi kau ni apa saja? Ini orang kayak kena. Bawa boleh ya. Nanti yang baru. Nanti kamu dalam bawa. Ya, ya. Coba yang boleh. Kita cek. Logo dia. Ini kan. Bukannya. Bukannya. Iya dah. Dia pun nampak. Ya itu. Ini orang kau. Kita boleh kenal. Ya.
Oh, Ben. Hijau ya? Cocok. Ya.